The one just gives Magan boom like an eight shot. Match found. That's a fucking grenade. Oh, aku pakai cipher lah. Nothing stays hidden for me. Aku tahu spot-spot cipher kat B. Aku letak traps mostly kat B lah. Aku takkan defend A lah. Dia punya style dia. Ada ni kan? Tak ada cipher lagi. Macam mana cipher? Left. Ya, aku heal kau dengan aku punya spot. Oh my god. I see. Aku tengok kiri banyak saya lubang. Hey, kuang kau. You hold. Aku tengah tembak camp dulu kau dia. Last player standing. Okay. Spike down A. Dia tembak shark through smoke sah. Eh, dia tadi wall bang orang sah. Tracker je. Kita tengok kita bagi 3-4 round. Tengok macam ni. Alamak, aku kena blind, aku kena blind. Yuhal. Dia ni masih kat Yuhal lah. Sebab dia dengan aku lagi dok. I see. Last player standing. Your duty is not over. Last player standing. Dia punya running gun hard cost sahaja. Spike down B. Reloading. What the fuck? Rasa tu luck je kot. Satu kat elbow, satu kat elbow. Aku masih kat sini tu. Ya, aku kan dengan dia, aku tak boleh. Last player standing. Our spike carrier is killed. Spike down A. Aku kena dah confirm tu. That first round dah sneaky. I will fight. Mana boleh orang ghost wallbang dari sini kena sini. Oh, 74 eh, Jet. Last player standing. Fuck. Aku kena dengan lain orang. Aku kena dia flick aku. Dia flick power set tu tapi tak kena. Nak bunuh orang pun tak boleh. Jet tu aku tak tahu ada Jet tu bunuh aku berapa kali dah. Aku rasa aku mati semua dengan Jet except for satu round je. I know exactly where you are. Cage triggers. No. What? 74? Oh, side. One enemy remaining. Backside. Kita tengok dia on hack ni ke tak. Last player standing. Wow. Slim. One enemy remaining. Okay. Oh, nice. The hunt begins. Hey. Oh my god. Tripwire destroyed. Oh, flank. Spike down A. Oh, and it was smooth. Your duty is not over. Last player standing. We need to survive. Some sandwich. Kalau tak hack, confirm semua sial. Oh my god, kena bander tu. No more charges left. Ada ni. Eh, kat dalam. What the fuck? Last player standing. Dia dah dalam eh dia. Sorry. Take down A. One enemy remaining. No. Oh, dia masuk U-Haul lah. Dia sempat rotate U-Haul eh. Last player standing. Saya buat dua sekali siap pick. Aduh. Too long. Ah, hookah. Cage trigger. Oh, banyak saya masuk. Tunggu push lah.
Satu orang kantin ni. Spike planted. One enemy remaining. Ah, jet long lah sih. Tak tahu mana. Oh, dah mati ya. Jual. Lupi. Spike planted. One enemy remaining. Jet 40. Nice. Oh my god. Menggila sial anak yang lemah. Stop. Where is everyone hiding? Available. One enemy remaining. Available. Cypher elbow, Sovanon. Enemy remaining. Okay. Nice, oh man, let's go. Have it, maybe? Got him. Spike down A. Bomb on us. No! The move, the swing aku eh. The swing eh. Aku dah free fire this swing. Switching sides. Overtime. I'm blending side. Main black side tu. Umar dekat belakang tu. Eh, macam mana? Kau belum push lagi. Spike down. No. I know exactly where. 30 seconds left. I see, man. Cage trigger. No, aku kena fly. No, my god. Ramai gila tu. Planting in smoke. Spike planted. One elbow. Satu elbow. Tak tahu kau dia dah keluar ke tak. One. Maybe one elbow. Buka. One enemy nice. Remaining. Elbow, elbow. Come on. Long. Oh shit, aku dia tengah pergi tu. Nice lah Mi. Let's go Mi. Oh my god. Cage trigger. Ada masuk. Eh. Aku kena blind 2 kali. Putih. Kau kena. Oh shit. No more charge left. Aku tak kena wall bending aku dah tak dekat. Baiklah, siap ikut. No. One enemy. Nice, let's go. Come on. Boleh. Shadows traveling. Cover going out. Aku elbow. Tadi, aku ke elbow. Aku elbow down. Moment side. Satu aku kau. One enemy remaining. Hook up. Hawk out. Oh my nice. God. Ambil kau. Let's go. Defenders win. Woo. Oh my god. Sialah mi. Ya, orang comeback saya tu. Oh my god. Aku dah malas nak main. Aku dah malas gila saya nak main.